Salam sejahtera dan salam hormat. Saya Vanessa Mering bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 21 Disember. Pembukaan rumah ibadat dan upacara sembahyang pada ambang Christmas dan sambutan hari Christmas dibenarkan. Namun jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN dalam kenyataan media memaklumkan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan harus dipatuhi. Menurut JPBN, bilangan kehadiran 50% mengikut saiz rumah ibadat dan kekerapan sesi sembahyang. Ia adalah tertakluk kepada aturan pihak gereja dengan kerja sanitasi wajib dilakukan antara setiap sesi. Manakala acara rumah terbuka juga dibenarkan pada hari Krismas, iaitu pada 25 Disember sahaja dan hanya pada keluarga terdekat dengan penjagaan SOP yang ditetapkan. Sambutan rumah terbuka di dewan, gereja dan tempat-tempat awam, aktiviti caroling dari rumah ke rumah, semua jenis aktiviti jualan bersempena perayaan adalah tidak dibenarkan. Untuk mengetahui lebih lanjut berkaitan SOP Christmas, boleh berhubung dengan Encik Ambrose Linang di talian 019-8780-787 selain rujuk di laman sesawang JPBN. JPBN juga menyarankan semua aktiviti yang dibenarkan mematuhi SOP seperti menyediakan kaunter di pintu masuk bagi pemeriksaan suhu badan, penggunaan pensanitasi tangan dan mewajibkan pemakaian pelitup separuh muka. Dalam pada itu, jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN turut memaklumkan 36 kes baru COVID-19 direkodkan semalam. Ia sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan setakat ini sebanyak 252,033 kes. JPBN memaklumkan penambahan kes tertinggi masih direkodkan di daerah Kuching dengan 16 kes, diikuti Sibu 7 kes, Miri 6 kes, Lawas 3 kes, Serike 2 kes dan masing-masing 1 kes di Bintulu dan Mukah. Daripada jumlah tersebut, 3 kes merupakan kategori 5, 1 kes kategori 3, 17 kes merupakan kes gejala ringan iaitu kategori 2 dan 15 kes merupakan kategori 1 atau tiada gejala. Dalam kenyataan media yang sama semalam, PDRM telah mengeluarkan sebanyak 8 kompaun harian iaitu 8 daerah kerana telah melanggar prosedur operasi standard pencegahan COVID-19, menjadikan jumlah keseluruhan kompaun yang telah dikeluarkan sebanyak 12,597 kompaun. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan turut melaporkan sebanyak 47 operasi nyah cemar telah dilaksanakan di 6 majlis daerah seluruh negeri. Business community to continue to assist SME and micro enterprises. Selepas saya berunding dengan rakan-rakan saya dalam kabinet, saya telah membuat keputusan untuk membantu mereka melalui dua cara. Special one-off financial assistance of 10,000 for small and medium enterprises in Sarawak, registered with SOCSO, a special one-off financial assistance of RM3,000 for micro enterprises, including the family-based small business in Sarawak, registered with SOCSO as 31st March 2021. Dalam tempoh pandemik tu memang amat sukar untuk olah bisnes. Syukur alhamdulillah, terima kasih Kerajaan Sarawak BKSS banyak membantu dari segi bayaran gaji, supplier untuk melunaskan banyak hutang. Kami lebih yakin Kerajaan Sarawak nang kaca. Bersua kembali. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP menetapkan 12 jenis barangan di bawah skim harga maksimum keluarga Malaysia SHMKM berkuat kuasa pada 7 hingga 31 Disember ini. Menterinya Dato' Sri Alexander Nantalingi berkata ia sebagai langkah untuk menstabilkan harga barangan keperluan dan memastikan bekalan itu mencukupi di pasaran.
Beliau menjelaskan antara barangan yang disenaraikan di bawah skim itu ialah ayam, telur ayam dan sayur. Selain itu, skim harga maksimum musim perayaan SHMMP Christmas 2021 akan berkuat kuasa pada 23 hingga 31 Disember ini. Sebanyak 8 jenis barangan harga terkawal akan dikuatkuasakan melibatkan kategori ayam, sayur, daging kambing dan daging babi. Jumlah barangan harga terkawal bagi pelaksanaan skim harga maksimum musim ataupun keluarga Malaysia SHMKM dan skim harga maksimum musim perayaan Christmas SHMMP 2021 adalah melibatkan 20 jenis barangan daripada kategori ayam, telur ayam, sayur, daging kambing dan daging babi. Beliau berkata demikian selepas melakukan pemantauan harga di sebuah pasar raya di Kuching. Ujarnya lagi, pegawai penguat kuasa KPDN HEP juga akan berada di beberapa lokasi tumpuan orang ramai seperti pasar awam, pasar tani dan pasar raya untuk membuat pemeriksaan dan pemantauan. Langkah-langkah tersebut katanya mencerminkan usaha berterusan bagi melindungi keluarga Malaysia daripada aktiviti pengambilan keuntungan yang berlebihan oleh peniaga-peniaga yang tidak beretika. Beliau turut menambah bahawa tindakan tegas akan diambil terhadap peniaga yang gagal mematuhi peraturan di bawah skim ini. Selain mereka boleh diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dengan didenda oleh mahkamah sehingga RM100,000 atau dipenjara tidak melebihi 3 tahun. Kerjasama semua pihak penting dalam memastikan kemajuan kawasan Dudong. Presiden Parti Demokratik Progresif PDP Dato' Sri Tiong King Sing menerusi hantarannya di Facebook berkata beliau akan bekerja keras untuk memastikan perubahan pembangunan di Dudong. Dato' Sri Tiong berkata ia memerlukan semua pihak bekerjasama terutamanya bersama rakyat yang mahukan pembangunan yang sewajarnya. Beliau yang memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Dudong pada pilihan raya umum Dun Negeri Sarawak kali ini menzahirkan terima kasih kepada pengundi-pengundi di kawasan itu yang mempercayai beliau untuk mengemudi kawasan berkenaan. Tambahnya tidak dilupakan pihak media yang bertungkus lumus memberikan liputan. Katanya kejayaan itu akan diterjemahkan melalui kerja keras di Dudong selepas ini. Dengan adanya kemahiran teknikal, so kita peluang dalam bidang kerjaya ini lebih terbuka luas. Ini merupakan salah satu inisiatif Kerajaan Negeri Sarawak untuk membantu belia-belia untuk meningkatkan ataupun menambah kemahiran belia-belia kita bagi meningkatkan kebolehan pasaran mereka di industri. So dengan adanya grant daripada Kerajaan Negeri, kewangan yang disediakan oleh Kerajaan Negeri ini membolehkan Sentex untuk membantu melatih para pelajar ataupun pelatih-pelatih kita yang terdiri daripada belia-belia di negeri Sarawak. Kita ingin ataupun kita akan cuba untuk mendapatkan ataupun membawa industri-industri ataupun teknologi-teknologi luar ke Sarawak khasnya. Kita nak kita ready ataupun kita menjadi leading dalam kemajuan ke arah ekonomi digital seperti yang disarankan oleh GM ataupun Kerajaan Negeri. Bersua kembali, seramai 700 graduan Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Sarawak menerima diploma dan ijazah masing-masing pada Majlis Penganugerahan kali ke-92. Menerusi kenyataan media, UiTM memaklumkan majlis secara janji temu mulai semalam di Dewan Jubli Kampus Samarahan. Majlis yang diadakan di Dewan Jubli Kampus Samarahan itu menyaksikan rata-rata graduan maupun ibu bapa yang hadir mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Graduan yang ditemui melahirkan rasa syukur kerana berjaya menamatkan pengajian meskipun terpaksa menunggu agak lama untuk menghadiri majlis graduasi disebabkan oleh wabak COVID-19.
Nasihat kami bagi pelajar yang berada pada masa pandemik itulah, setidaknya perlu hadap jua, sebab belajar tu di mana-mana aja kita boleh belajar lah, sama ada di kampus ataupun di rumah boleh dia belajar. Yang penting jangan give up, sentiasa berusaha lah. So at first memang fikir oh tak dapat dah combo, tak dapat gambar everything, so memang sedih, tapi when UiTM make it happen, even though dah 2 tahun still bagi kita orang kesempatan untuk gambar dekat pentas semua, very, very happy lah, sebab ini moment yang student-student semua nantikan, sebab kita dah rajin belajar semua kan. So kalau tak ada celebration macam just ambil scroll dekat bendahari, so benda tu macam oh sayangnya macam tu kan. Pengamal media banyak berperanan membantu Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Sarawak Sheda dalam menyampaikan maklumat, terutamanya semasa pandemik COVID-19. Menurut Presidennya Augustine Wong Chung Ho, ini berikutan sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Aktiviti Sheda telah terganggu dan pelbagai program dibatalkan kerana risau risiko jangkitan daripada virus berkenaan. Bercakap pada program Santai Sheda bersama media di Kuching, Augustine Wong amat menghargai sokongan dan kerjasama media dalam membuat liputan serta laporan pada setiap program yang dikendalikan oleh Sheda, termasuk maklumat dari segi promosi dan bantuan yang disediakan oleh pihak mereka. Program Santai julung kalinya dianjurkan oleh Sheda itu adalah bertujuan bagi menghargai tanggungjawab media serta hubungan baik yang terjalin selama ini. Lebih 20 wartawan, jurugambar dan penyunting berita dari 7 agensi media cetak dan media elektronik menyertai program tersebut. Baik, dengan itu sekian berita pagi Sarawak edisi 21 Disember. Keluarga Malaysia, terus patuhi SOP, jangan leka kerana COVID-19 ada dalam komuniti. Awasi keselamatan sepanjang musim tengkujuh ini dan yang sahih di berita RTM. Salam hormat dan jumpa lagi. We'll be right back.